rights dia nanti juga liberal. Nah, tapi kalau manusia dia memang adalah sebagai seorang abdun yang dia memang untuk beribadah kepada Allah yang baik, nah dia akan tahu yang etika, yang rights dia pun dia akan batasin. Kebebasan bagi dia bukan yang lari dari lepas daripada Islam, justru kebebasan kalau sesuai dengan fitrah spiritual, kalau sesuai dengan ajaran agama yang sebenarnya, dan itu adalah kebaikan, kebebasan untuk kebaikan. Kalau kebebasan saya mau bunuh diri, saya bebas, nah, itu bukan kebebasan, karena akan membawa kepada kejahatan. Ya, jadi kebebasan itu pun kita punya definisi yang lain. Jadi kita banyak definisi-definisi yang sebenarnya perlu kita buat sendiri, sebab Islam adalah way of life, bukan bukan Islam itu kita nak warnakan dengan macam-macam, dengan human rights lah, dengan piagam PBB, sebab ini ada tekanan dari dunia internasional. Jadi kalau tak ubah berarti menindas. Nah, ini yang susah. Kenapa yang itu tak dianggap menindas? Sebab memaksakan kehendak. Kenapa yang di sana yang tak diubah? Kenapa kita yang diminta berubah? Kenapa Anda tak mengubah? Jadi saya ingat, tapi kita tak kuat, negara Muslim tak kuat, lain sebagainya lah. Ya, yang Islam kontemporeri, Islam ini banyak jadinya ya. Saya kalau di Indonesia sendiri ada Islam kiri, ada Islam transformatif, ada Islam kanan, ada Islam emansipatoris, ada Islam progresif, ada Islam liberal, ada. Saya ingat ini jadi rancu, jadi kacau. Kalau di UAE yang ada itu adalah sebaliknya. Ekonomi Islam, politik Islam. Jadi bukan Islam politik. Jadi politik yang diislamkan, bukan Islam yang dipolitikkan. Ekonomi yang diislamkan, bukan Islam yang diekonomikan. Nah, jadi mungkin maksudnya itu adalah, dan ini mungkin kurang teliti kita di dalam memilih kata-kata. Padahal para ulama kita dahulu sangat berhati dengan kata-kata, dengan istilah-istilah, oleh sebab itu kalau kita mau menafsirkan Al-Quran, kalau tak tahu bahasa Arab lebih baik diam. Sebab Anda kalau tak tahu balaghah, ma'ani, bayan, badi' di situ tak tahu tentang nahwu, sharaf, tak tahu dengan sastra Arab, Anda tak boleh melihat indahnya bahasa. Ijazul Quran itu tak nampak. Jadi dan dalam tradisi itu bahasa sangat penting sekali. Nah, itu adalah akar. Tapi kalau kita sekarang bermain-main bahasa seperti Shakespeare, what is a name misalnya, apa arti sebuah nama, nasakom, itu yang jadi masalah. Kita tak makna itu kata itu membawa sebuah makna. Jadi saya tak paham Islam kontemporeri apa lagi ya. Mungkin maksudnya sesuai dengan masalah-masalah kontemporer yang sekarang. Ya mungkin masalahnya seperti begitu ya. Kalau itu kita sudah punya kan, al-Islam sholih li kulli zaman wa makan. Tapi bukan berarti semuanya yang kontemporer kita nak bawa kepada Islam, jadi yang tak sesuai dengan kontemporer Islam yang kita ubah. Kenapa yang tak kontemporer itu yang kita ubah? Sebab mungkin kontemporer itu hasil daripada hawa nafas individu-individu yang sengaja membuat fakta-fakta yang salah. Sebab ada juga fakta yang salah, dan sekarang menjadikan fakta yang salah itu sebagai bahan untuk mengkritik Islam. Jadi ada satu case itu yang diangkat, dibesar-besarkan untuk mengganti yang telah mapan. Saya lihat saya pribadi melihat istilah Islam kontemporeri atau Islam progresif dan sebagainya kurang begitu tepat. Ya macam-macam lah, Islam kiri dan sebagainya, dan di Indonesia sangat banyak sekali istilah-istilah seperti begitu, dan pengalaman saya, they don't know what they are talking about. Terima kasih. Terima kasih banyak. Ingat saudara ini jawab banyak. Cuma saya respon pada soalan saudara Ja'far. Saudara Ja'far ini macam mana kata pengusi di peserta istimewa kita, dia tak dapat melihat. Bila dia tak dapat melihat, saya susah hati juga, kerana sebagai ahli akademik
Alhamdulillah Allah bagi kita boleh melihat. Soal Jaafar kata dia bimbang ada ular bawah rumput. Tiba-tiba orang yang dapat melihat tak nampak. Dia dapat tahu kan. Jadi itu satu kelemahan pada kita lah. Jadi satu nasihat yang baik. Cuma saya tadi dah sebut tentang Islam Hadari ni, saya ingat saya tak nak panjang lah. Mungkin pasal apa nama dia Hadari, saya ingat kita kena tanya ni lah Hakim dia bagi tahu. Kadang-kadang macam-macam kita Malaysia ni kan. Saya kata hospital bersalin, bukan hospital bersalin, wad bersalin. Wad tu duduk satu tu juga apa. Wanita bersalin tapi wad tu diletakkan wad bersalin. Jadi mungkin saya pun tak tahu ini istilah lah kot lah. Dewan Bahasa akan kaji balik lah benda ni. Okay. Kemudian pada masalah ijtihad tadi, ijtihad kita dalam Islam memang membuka pintu ijtihad, tidak pernah ditutup. Tadi saya telah sebut kelemahan institusi agama. Kelemahan institusi agama inilah yang kadang-kadang membawa kepada orang bertindak ingin keluar daripada kejumudan itu, dia jadi liberal. Sebab tu saya menyeru kesempatan ni supaya ustaz-ustaz lah, semua dengan saya dan semua ni, jadi kalau otak kita terbuka sikit, tapi jangan sampai pelajar, tapi mengetahui apa yang berlaku di dunia ini dan mengetahui fiqh Islam yang lebih luas. Jangan jumut dengan satu pendapat, mengkaji Islam dengan melihat isu-isu Islam dengan cara yang lebih penting. Apa isu besar kita menjadi Islam liberal ini, bagi saya adalah sesuatu yang besar kerana dia sedang datang dan ramai orang yang membaca akhbar, mereka terima. Bukan masa sekarang kita bincang apa bid'ah dan khilafiyah nak buatnya, bukannya. Artinya kita kena bincang isu-isu yang besar, isu-isu yang mungkin mana jika tidak ditangani dengan baik, saya fikir, saya bimbang satu hari nanti generasi baru Malaysia jadi macam Indonesia. Sehingga tidak ada firqah yang selamat. Saya bimbang kerana pemikiran itu datang, kita mungkin rasa tak, tapi bagi generasi yang tak datang dengan seminar ni, mereka melihat benda ni ada tarikannya dan mereka rasa mereka selama ni pun dah tak nak benda tu. Mereka selama ni pun sedang mencari apakah yang boleh faktor-faktor apakah pendapat yang boleh menjustifikasikan apa yang telah mereka buat. Ada pula orang boleh tahu, mereka teruskan. Sebahagian golongan pula yang menganggap diri mereka intelektual dengan falsafah-falsafahnya, bukan berfalsafah nak membangunkan umat, mengeluarkan istilah yang pelik-pelik, tetapi istilah itu akhirnya tak ke mana, jadikan orang Islam bening je. Dengan itu maka kita kena tahu, dan saya menyerulah ke semua ni, semua badan-badan ini, sama ada sisi Islam ke, kajian dasar ke, kajian tidak mendasar ke, semuanya hendaklah kembali kepada Islam yang tulen, macam mana Al-Quran dan Sunnah. Jadikan itu teras. Kita kena beriman dengan dua ni. Cara nak memahami Quran ada kaedahnya, dan cara nak memahami Sunnah ada kaedahnya. Ikuti kaedah-kaedah ini, kerana ini agama ni, tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian, bukan masalah kita seronok ke tak seronok ke, sedap bahas ataupun tak sedap bahas. Agama ni masalah penentuan tempat kita di akhirat, syurga ataupun neraka. Itu kemuncak perbahasan dia. Kalau bahas Islam dengan teori yang tu, teori yang ni, akhirnya masuk neraka, tak berjaya. Ini kemuncaknya. Akhirnya perbahasan yang Islam yang kau nak tampung, kau nak liberal, kau nak ke mana akhirnya? Dan kita kena ingat Nabi SAW mengingatkan hadis Huzaifah yang disebut tadi dalam riwayat Bukhari, du'atun ala abwabi jahannam, dan sebagian riwayat du'atun ila abwabi jahannam, faman ajabahum qazafuhu fiha. Penyeru-penyeru kepada neraka jahannam, siapa yang sahut seruan mereka, dia dicampakkan ke dalam neraka jahannam. Huzaifah bertanya, sifhum li ya Rasulullah, sifatkan mereka wahai Rasulullah. Hum min jildatina wa yatakallamuna bi alsinatina. Mereka sekulit dengan kita dan bercakap dengan lidah yang sama. Mengaku Islam dan bercakap nak Islam, tapi Islam dia Islam ke neraka jahannam. Inilah yang mesti kita jadikan. Pintu ijtihad dibuka, tak ada siapa berhak, tapi bukan semua orang boleh masuk.
Di Malaysia pun kontraktor kelas F dia tak boleh ambil projek atas pada tu, melainkan dia swap. Itu cerita lain. Orang yang tidak ada bidang kepakaran farmasi, dia tak boleh buka farmasi. Orang yang tak ada bidang perubatan, dia tak boleh buka bagi ubat ke orang. Tapi orang yang tak ada pengetahuan tentang Islam, dia boleh ulas semua. Usul ke tak usul ke Quran, dia tak tahu bahasa Arab pun, dia syarah juga Al-Quran, dia tafsir juga Quran. Untuk Islam saja dia dizalimi. Untuk lain-lain semua kata hormati bidang, bukan bidang you. Untuk Islam, okey, siapa pun boleh, semua bidang boleh. Ini kita kena sedar, dan ini bukan satu benda yang ringan.